Chilalam zilo. Five no. Five. Real dosi. Allor mengui samam. Migas. Allor mengui si. Hello, mommy. Mommy, got it. Now, the hill of the torch, you are the rest of the torch. I'm rushing, she, me, no. Never. Welcome back to another video. There's much watching now, so on the hitch bar. Dromchoe almost. That's the only thing that ends me with the. So, does she? Come to Nalam Zilo. Five no, five no more, five no way. My goal jump slow missing, the eight not jump slow missing. I wish my neighbor. Bhutan, check. It's not interesting, I'm not a mush. Mama came to me, won't hurry. Then I'm not see mush. I'm checking to more, checking to bed. Then I'll see the jacket wish. Guys, finally now there's the more. Never. Middle Lucy. Dalam mengui sama. Ini dua, ini tam tu si jaks dua, tam ini jaks tu. Tapi, mampu vlog yang mazhal ini semua. Vlog mazhal 20 days ini semua. After 20 days capai mana semua. Putih sculpture mo. Nengah putih sculpture. Dromchoe. Ah, itu sih busy dah. Amo. Itu sih vlog tu dah. Web vlog semua. Kau channel si subscribe dulu. Kuni FC. Oh, kuni FC. Nee, deh. Bantu kau ciki. Cek no. Mega susi. Oh. Sebab tu stentamis. Guys, mizi lapar mengubi siam mama mama. Jaya. Atar gan ni si. Amo mit lembur si. Tiap tanda mitu video Dromchoe. Dromchoe ni tahu si. Wah, asal risau tu memang jadi dua. Mira ni tu tajun pamian ni meja. Guys, start up tu simna, tani meja meja. Anak anak pun masih jam meja meja, tani meja bos. Guys, anak start nanti jauh sumpit dah meja. Kacau jam meja meja. Guys, ngai dekat sini tuan sini nak zumba taro. Minum nasi tu esok. Nampak blog kan ini dia. Tahu dia hari blog. Stand ini tu nak blog juga. Jua deh. Hey, pun nak jo. Telah jua. Nal jua mu, jua mu. Stand ini tu mu. Wah, asyik tu esok. Jauh jauh sih tu. Stand ini mu ni. Aiyi, kau lawan zumba. Hello, mami. Mami kata nasi hilang betul. Jua deh, asyik tu. Jadi taruh mesti betul mabul dera. Tapi Amir kamu semua ni mama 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 mama. Khusyir ada anak betul. Anak jadi mama yang tercegah itu. Amir anak nonus itu ni be. Guys, anak ni dia. Kita tahu jadi saja. Kita tahu dari si dia. Siapa dia? Semra si si si. Mina. Cik si mina. Siapa mama boleh mahu nak dia mabul. Wah, Dromchoe ngasih Dromchoe kita ya tadi wah. Jemisnya juga ya jauh Dromchoe jenis gila memisi. Umat itu macam cicak mus. Nada saya tahu ada ni jenis gini. Memi dia lah cuci muka cuci. Cepat tenun wah. Guys, terus finally naik jauh. Dromchoe jemisnya betul. Dromchoe jenis apa naik mu? Paling tenja, Dromchoe kita way. Mira, mama, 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 mama.
Nagi, send your viewpoint on your tatty in a moy. Never. That's not now. I must send your own chap, whatever. Don't stay said, don't Jim suit me to see it. Yard loan till tournament to me. Who's the remedy there? Mo. Never. Let's all join more. Let's just check it wish. Guys, I'm nice one. So, come on, Strava. The blog seems to be the blog boring as well. The storm is on, don't study. I can tell you that. Thank you for watching my community, share, like, share. See you in the next video.